Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. So, hari ini kita akan masuk chapter benzene. Dah masuk dah pun. Kita akan sambung benzene punya chapter. For tutorial question, so probably up until question 9 lah dalam masa 1 jam insyaAllah. Alright, so jom kita start dengan kita punya PDF. Okay, so ini sambungan daripada kelas hari Selasa hari tu. So, kita buat naming hari tu cuma tak habis. So, masih lagi pada bahagian naming. Alright, so untuk question number 3D, okay. So which one is our parent name? So kalau tengok pada kita punya structure, NO2 dia tak bagi new parent name, chlorine also does not give you any new parent names, but for CH3 with benzene ring, it will be new parent name called toluene. So therefore, this carbon must be carbon number 1. Then, kita rotate to give the next substituent lowest number. So either way, kiri atau kanan will give you the same number. So put here 2, 3, this one is 4, 5, and this one is 6. Right. So at position number 2 and 6, we have nitro. Position number 4, we have chloro. Nitro and chloro. So by alphabet, C comes first. So the names will be 4-chloro, 2,6-dinitro, 2,6-toluene. Okay. Next question number 3E. When we have COOH at our benzene ring, so this part will become benzoic acid. This is carbon number 1. So this will be benzoic acid. Okay. Therefore, kita punya new names will be so 2-chloro benzoic acid. Right. And the last one for number 3. If you have ketone directly to your benzene ring, this part we call, so yang ini adalah ketone. So dia akan jadi acetophenone. Phenone, this is position number 1. To this one position number 3, so it will be 3-bromoacetophenone. Okay. Then if you recall on class hari Selasa hari tu, kita dah masuk pada bahagian ortho, meta and para. So if you look at question number E, so we have two substituent, one of them give new parent names. So bila kita ada dua cawan yang berbeza, salah satu bagi new parent name, kita boleh guna ortho, meta, para. Lagi satu mesti dua cabang dengan substituent yang sama. So position number 2, we can substitute with O chloro benzoic acid. And question number F, position number 3 we call as meta. So M bromo acetophenone. Okay. So itu untuk tambahan lah, optional. Okay, saya nak screenshot question number 4 dulu.
Nah, kenapa tak habis? Okay, next kita masuk ke question number 4. Dalam ada kat bawah. Let's go through one by one. Question number 4A, draw the structural formula of compound P to T in the following reaction. So compound A, so this is one of the reaction of benzene. So this part we call as halogenation. Halogenation. Kenapa? Sebab kita masukkan chlorine pada kita punya benzene. Right. So if you are using Cl, so make sure your Lewis acid catalyst also Cl. So either FeCl3 or you can also use AlCl3. And our product will be, so we have our benzene ring. Alah, dang it. Terpati tu. Saya buat dia menintang macam ni lah. Sama je kan. Okay. So benzene ring. So you can put Cl at any position. Benda yang sama. Okay. So kalau kita nak balancekan, plus HCl. So ini kita punya P lah. Structure P. Okay. Next untuk soalan B. So for question number B, dia guna benzin plus bromocyclopentane. Okay. So what happen here? Check again, dia guna Br, so dia akan jadi AlBr3. Atau you can also use Fe. FeBr3, up to you lah. Okay. So what happen here? We break off this part. Kita cabut Br and then this carbon will combine with our benzene ring. So the structure will be, okay, so this is our benzene ring. Okay, and then dia akan combine dengan cyclic tu. So ada satu bond and then combine with cyclopentane. Okay. So ini kita punya structure Q. Nak balancekan plus H. Br. Okay. So untuk ini kita panggil dia this reaction, nama dia adalah Friedel-Crafts. C-R-A-F-E-S Friedel-Crafts alkylation. Right. And make sure you sambung pada tempat yang you putuskan Br tu lah. Next one, question T. Alah, telah siap. Okay, C, benzene react with concentrated nitric acid. Concentrated sulfuric acid and a temperature of 50 to 55 degrees Celsius. This reaction is known as nitration. Okay. So apa yang kita akan masukkan pada kita punya benzene ring is NO2 group. NO2. So ini kita punya R. Okay, let's say kalau you nak balancekan,
kita akan tambah dengan water, H2O. Kita ada D. Okay. Oh, soalan D dengan soalan E tak ada. Soalan D, question D. So, for question D, when you are using KMnO4, hot and acidic. So, bila you ada hot dengan acidic, what happen here, you need to check your first carbon that are directly attached to your benzene ring. So, tengok pada carbon pertama yang betul-betul bonded dengan benzene ring. If this carbon, so this is the first carbon that are bonded to benzene ring. If that carbon containing hydrogen, then everything on that carbon will become carboxylic acid. So, dia punya product akan jadi. Okay, so this kita punya benzene ring. Okay, semua tu dia akan jadi COOH. Okay. Dengan syarat dia mesti kena ada benzene ring. Sorry, kena ada hydrogen pada carbon that are directly attached pada you punya benzene ring. So the first carbon, as long as the first carbon contain H, tak kisahlah banyak mana, satu ke dua ke. Kalau dia ada hydrogen je, dia akan bertukar jadi COH. Yang belakang tu panjang-panjang macam mana pun tak kisah. Okay. So this hydrogen we call as benzylic hydrogen. So, jika ada benzil hidrogen, dia akan tukar jadi carboxylic acid. Nah, contoh, katakanlah saya buat macam ni, C. Kat sini pun C, kat sini pun C, kat sini pun C. Macam this carbon, dia tak ada H. Bila dia tak ada H, Allah, kalah ambil pula. Okay. Bila carbon yang ini, dia tak ada H. Okay, so, dekat produk akan jadi sama macam asal, tiada perubahan. Kalau ada H, baru tukar jadi COH. Eh, doesn't matter how many carbon they are bonded to. Jadi, the first carbon ada H, tukar jadi COH. Right. So, ini bahagian oxidation. Ini kita ada. Okay, yang terakhir. Soalan E. Omoh. Tapi, this. Turun dulu. Okay, sudahlah. For question E, dia guna Br2, Fe, Br3. Yang ni sama macam kita buat pada soalan yang pertama sekali. Yang tadi tu. Ha. Chlorine, FeCl3. Yang ni dia guna Br2, Fe, Br3. Sama je lah. Pun adalah dia halogenation. So, kita masukkan Br pada kita punya benzene ring. Halogenation. So the product will be benzene ring with Br bonded to it. Okay, nak balancekan plus HBr. Okay, yang atas ni saya tak tahu macam nak balancekan. So abaikan je lah. Soalan tak suruh balancekan equation. Jarang organic dia suruh balance equation. Dia minta reactant product yang organic compound. Balancing tu just tambahan sahaja. Okay. So kat sini, kalau you tengok dalam kita punya reaction yang saya bagi nama, kita ada tiga jenis. Halogenation, kita ada Friedel-Crafts alkylation, kita ada nitration. Okay. Maksudnya kita ada lagi satu. Okay, so disebabkan soalan tak bagi, so kita reka kat sini. Okay. Soalan F, tambahan. Okay, let's say kita ada benzene ring plus kita nak buat, okay, CH3, CH2, single bond, C double bond O, CH3. Okay, saya ada C double O kat sini. And then, saya punya, CH3 pula. Salah. Katakan saya nak guna Cl. Okay, so saya punya anak panah kat sini.
Okay, saya kan saya nak guna, sini saya dah guna CL. So, katakan nak guna AL, CL3 sebagai saya punya katalis. Ini cuma katalis, Lewis acid. Okay. So, apa yang berlaku dekat sini adalah kita break off the bonding between C dengan CL kat situ. So, the product dia akan jadi first benzene ring. Okay, so pada carbon yang kita break dengan CL, that carbon kita bondkan dengan benzene ring. So, kita akan jadi C double bond O dulu. Yeah, sebab kita break pada this bond. So, benzene ring kena form bond dengan this carbon. Alright. O, CH2CH3 nak balancekan tambah HCl tapi tak wajib lah. Okay, so untuk yang ini nama dia adalah Friedel-Crafts acylation. Okay, so dalam chapter benzene kita ada empat dunia reaction. Halogenation, saya klik kat bawah je lah, malah nak scroll. Kita ada halogenation. Kita ada nitration. Nitration. Kita juga ada Friedel-Crafts alkylation. Dengan yang kat terbaru, Friedel-Crafts acylation. Okay. Antara dua ni, Friedel-Crafts alkylation dengan Friedel-Crafts acylation, okay, dia hampir sama. Beza dia adalah pada kita punya structure of organic compound yang kita nak masukkan kepada benzene ring tersebut. Okay. So, kalau alkylation, okay, dia cuma contoh. Okay. Sebarang alkyl group bonded to halogen. Kalau acylation, sebarang alkyl group with C double bond O and then sikit baru ada halogen. Okay. Kalau kita tengok balik pada kita structure, okay, bila saya guna acylation, mesti ada C double bond O dulu. Baru kita punya alkyl group R. Okay. Kalau alkylation, K punya alkyl, okay, dia tak ada C double bond O. Dia terus ada kita punya cabang R group. Dan baru halogen. Nah, itu beza alkylation dengan acylation. Acyl. Ingat lagi acyl chloride. Kena ada C double bond O, Cl. Itulah acyl. Right. So, keempat-empat reaction ni. Okay, this all of these four adalah electrophilic. Aromatic. Substitution reaction. Okay, so siapa-siapa dia punya apa tu? Compound untuk assignment individu tu. Kalau you ada benzene ring, boleh pilih salah satu daripada empat reaction ni untuk buat you punya type of reaction. Ambillah Cl. Nak senang ambil halogenation tu paling senang. Tapi sebab you tak buat mekanism pun, so nak ambil pendekah acylation ke acylation ke terpulang. Okay. Let's say awak memang ada, you tak tahu dah nak buat yang mana, boleh ambil dua reaction dalam benzene pun tak apa, tak ada masalah. Yang penting you kena ada dua reaction dalam punya assignment. Alright, so ini question number 4, kita tengok question number 5. Okay, saya screenshot dulu, sabar. Oh, jatuh. Okay, next question number 5. Dia kata, suggest a chemical test to differentiate between the following pairs. Cyclohexene from benzene. So, bila kita nak buat chemical test, make sure you know dia punya observation. So, kena mention dia punya observation.
So soalan A, dia bagi cyclohexene and toluene. So kita ada carbon-carbon double bond. Kita nak comparekan dengan benzene. Okay. So if you remember, kita punya pada part A. So what are the chemical tests? Kita boleh kata reaction with bromine Br2 in dichloromethane. Okay, jangan guna bromine test sebab the term bromine test tu tak wujud sebenarnya. So apa nama chemical test? Reaction with Br2 in dichloromethane. So then apa jadi kat sini? So, kalau kita guna Br pada cyclohexene, hasil dia akan jadi, so kita punya double bond tu akan, dia buka double bond, become two single bond. We put in Br and Br. Okay, untuk benzene, dia akan jadi no reaction. Then apa dia punya observation? So since kita guna Br, dia punya color adalah color reddish brown. So reddish brown of bromine decolorize. Untuk yang ini, reddish brown of bromine remain unchanged. Tak ada perubahan kat situ. Okay, so ini untuk soalan A. Next for soalan B, kita nak differentiate between toluene and benzene. So what is toluene? Toluene is a benzene ring with CH3 attached. So this is toluene. Kita nak compare with pure benzene. Maksudnya benzene on its own tanpa sebarang cabang apa-apa lah. Okay. So bahagian benzene tak ada tindak balas, but ada bahagian CH3 ni kita boleh reactkan dia. So kita nak buat apa? Kita ingat lagi, kita kena masih lagi reaction with Br. Reaction with bromine Br2 in CH2Cl2 under sunlight pun boleh, tak ada masalah. Okay, ini option nombor 1 tau. Under UV. Okay, ini option number 1. Okay. So bila kita guna option number 1 ni, apa yang jadi pada kita punya structure? Katakan sini adalah structure A. Ini structure B. Okay. So bila kita buat under UV, kita buat free radical substitution reaction. So, kita punya structure A ni, dia akan converted menjadi, so, benzene ring. Kita ada CH2Br. Okay, untuk structure B, akan jadi no reaction. No reaction. Okay. Observation sama macam atas. Reddish brown of bromine decolorized, reddish brown of bromine remains. Okay, so yang ni saya malas, saya nak menulis. So saya nak copy yang atas ni. Ni salah sekejap. Allah. Okay. Copy, paste. And then tarik. Okay. Lepas tu, sama lah kan? Okay. This is option number 1. Kita guna bromine with dichloromethane under sunlight. Okay, make sure kena ada UV. Kalau UV, tak ada terbalas dua-dua sekali. Okay.
Lagi satu, kalau tak ada UV, kita juga boleh guna option number 2, okey. Reaction with KMnO4. Reaction with hot acidified KMnO4. Kenapa kita boleh guna yang ni? If you remember question number 4 above, kita ada buat tadi. Mana hal ni? Hot KMnO4, kita ada benzylic hydrogen. Okay, remember? Kalau the first carbon contain H, dia akan tukar jadi COH. Okay. So, untuk toluene, soalnya kita punya reactant A tu. Reactant A, so dia akan bertukar jadi, sebab dia ada CH3, ada H pada first carbon. So, that part will become COOH. COOH. Pada bahagian yang reactant B, which is our benzene, should be no reaction lah. By right. Okay. So, apa dia punya observation? KMnO4, colour dia colour apa? Kalau ingat lagi pada part B dalam eksperimen 4, KMnO4 colour purple. So, kita boleh kata purple colour of KMnO4, purple color of KMnO4 decolorize. Yang ini pula purple color remain unchanged. Color of KMnO4 remains. Okay. Tapi yang nombor dua, jangan kata Bayer test. Sebab Bayer test mesti alkaline. KMnO4 OH minus cold. Dia alkaline KMnO4. Dia tak boleh guna acidified. Sebab part B tu dia guna OH. Bukannya yang ada heat. So, Bayer test yang tanpa heat. So, kalau you letak Bayer test, then dia akan dikira salah. Okay. PT saya nak habis. Sekejap. Okay. So, itu question number 5. Next question number 6. Okay. Nah, masuk je lah. Page baru. Question number 6, dia kata, starting from benzene, outline a synthesis of 1 phenyl ethanol, kemudian nitrobenzene. Okay. So, apa dia 1 phenyl ethanol ni? Phenyl ethanol. So, phenyl is a benzene ring bonded to ethanol C. C. Lepas tu, 1 phenyl ethanol, carbon number 1. Ada OH. So, di sini akan jadi H. Ini masih lagi ada H3. Okay. So, this is 1 phenyl ethanol. Untuk B, dia kata nitrobenzene. So, cuma benzene ring dengan NO2. Okay. Outline a synthesis of 1 phenyl ethanol from benzene. Okay. Soalan A. Daripada benzene. Ayuh, apa ni? Okay, from benzene, kita nak convert menjadi benzene ring with CHOH. CH3. Apa yang saya boleh buat? 1 phenyl ethanol. Nitrobenzene. Saya ada fikir cara yang panjang. Tapi cara panjang tu macam tak logik untuk awak. First kita kena. Saya buat cara yang pendek sekejap. Apa lagi cara pendek tu? Sekejap lah. Saya nak buka nota kuliah sekejap. Saya risau cara pendek yang saya nak reka ni salah.
Nota kuliah Factor Tumbuhan, Reaction. Okay, tak boleh. Nanti dari dua tindak balas. Pasal guna cara panjang. Apalah, cara panjang pun tak ada masalah. Okay, so check kat sini kita ada dua carbon. So, kita ada one and two carbon. So, kita nak masukkan carbon kepada benzene ring dulu. So, apa yang saya aim adalah from our first reaction, kita nak menghasilkan benzene ring dengan carbon juga. Dah mudah lah. CH2 bonded CH3. Okay. So, daripada benzene ring, saya nak tukar jadikan dia benda ni. Okay. Apa yang saya perlu buat? Okay. Imagine kalau benda ni dia belum masuk, dia terputus. So, kita perlu gunakan CH2 bonded to CH3. Kat sini perlu guna halogen. Cl boleh, Br boleh. Katakan saya guna Cl. So, saya punya katalis mesti kena guna AlCl3 atau FeCl3. Okay, boleh nampak? So, bila saya guna saya punya reagent yang ini, ClCH2CH3, the Cl part will broke off. Dia akan tertanggal, tak ada tanggal. Kita potongkan dia. Jadi HCl and then the CH2 part akan bond dengan kita punya benzene ring. Okay, so yang ni saya padam lah. Okay. Then, dah sampai CH2, kita nak guna OH. Kita nak dapatkan OH. Kita tak nak CH2CH3 ni. So, kita buat next reaction. Saya guna Br2 in CH2Cl2 UV under sunlight. Free radical substitution. So, bila kita buat macam ni, apa yang berubah dekat sini pada kita punya benzene ring? So, this is benzene ring. This is CH. This is CH2. This is CH3. Okay, saya up sikit. This is carbon primary, this is carbon secondary. Yang ini adalah carbon tertiary. Okay. Tapi carbon tertiary ni, this carbon, dia tak ada hydrogen. So, boleh tolak tepi lah. So, ada primary and secondary sahaja. So, Br will go to carbon yang lebih tinggi dia punya kelas. So, instead of CH2, dia akan jadi CH single bond with Br. Untuk kita punya major product. Okay. Then dah dapat Br, baru kita nak tukar kepada OH. Okay. Untuk syllabus sekarang, you masih lagi belum belajar direct conversion from haloalkene to alcohol. So, kita buat cara yang awak dah belajar, which is jadikan dia dulu kepada alkene. Okay, later on, when you have learned chapter alcohol or haloalkane, kita boleh buat conversion from the haloalkane to alcohol straight away. Tak perlu nak buat jadikan dia alkane. So, saya nak jadikan dia CH double bond CH2. So, from haloalkane to alcohol, so the reagent needed is KOH ethanol. Okay, KOH in ethanol, kena kita perlukan reflux. Panaskan. Okay. So, dia akan jadi alkene. Then, from alkene to alcohol, ini dah boleh dapat hasil lah straight away. Okay. Alkene to alcohol, kita perlu guna H2O in the presence of acid, H3O+. Ataupun, kita buat dia sebagai acidified water. Okay. So, ini dia punya step. Cara panjang sikit lah. Okay. First, masukkan CH2CH3. Kemudian salah satu H kita gantikan dengan Br. Kita buat Friedel-Crafts pula. Free radical substitution. Okay, ini adalah Friedel-Crafts alkylation. Ini adalah free radical substitution. This part is elimination
And this part is electrophilic addition reaction. Yeah, so ni semua benda yang kita dah belajar dalam chapter sekarang. Alkene, benzene. Okay, next question B. B dia minta apa? Benzene ke nitrobenzene? Okay, soalan B dia direct. Baik. B, dia minta daripada benzene ring to form nitrobenzene. Benzene with NO2. Yang ni dia satu reaction je. Dia mudah lah. Okay. Reagent ni adalah concentrated HNO3, concentrated H2SO4 dan juga heat 50 to 55 degree Celsius. So question number 6. Number 7, write the mechanism for the following reaction. Okay, number 7 saya skip dulu sebab number 7 adalah mechanism kita akan cover bulan 4 nanti. Kita nak masuk mechanism lagi. So yang ni kalau you nak buat, you boleh refer kepada saya punya video mechanism of benzene. Okay, tapi kita akan cover nantilah. So jangan pening kepala lagi. Okay, nombor 4 kita nak buat. Nombor 8. Next is number 8. Screen. Mana dia? Atas ni. Benzoic acid. Okay. Again, saya mention lagi sekali. Nombor 7 kita akan cover selepas ni. Kita tak cover sekarang. Okay. Saya terus ke nombor 8. Show how the following compounds can be prepared from toluene. Okay, so kita nak menghasilkan benzoic acid from toluene. Okay. Soalan A dia direct. Kenapa dia direct? Kalau you dah boleh ingat macam mana structure toluene, which is benzene with CH3, dia nak tukar kepada benzoic acid. So benzene ring with COOH. Kita guna kemenofor dengan syarat the first carbon that are attached to benzene ring containing hydrogen. Apa nama H ni? Kita panggil dia, term dia adalah benzylic hydrogen. Okay. So, bila ada benzylic hydrogen, kita boleh guna KMNO4 acidified H plus dan kita kena panaskan hot. Straight away tukar jadi COH. Kalau tak nak guna kemenofor, okay, this kemenofor kita boleh tukar kepada reagent lain. Sodium dichromate, Na2Cr2O7. Na2Cr2O7. Cuma yang ini saya lupa apa dia punya observation. Kalau dia lah hijau kalau silap. Tapi tak ingat. Okay, kalau you nampak observation, ambil lah kemenofor. Yakin purple. Tapi kalau dia bagi sodium dichromate, H plus hot, you akan dapat jadi carboxylic acid juga mungkin sama macam KMNO4. Okay, if you go back to question number 4, question 4 tadi mana? Atas nombor 4. Okay, untuk question nombor 4 ni dia guna KMNO4 OH minus hot and then H3O plus. Ini adalah benda yang sama, cuma kalau nak guna KMNO4 OH minus hot followed by H3O plus hydrolysis, make sure you put in number 1 and number 2. Number 1, KMNO4 OH minus hot. Number 2, H3O plus. You tak boleh letakkan dia sekali satu baris. Sebenarnya, kalau 1, 2 ni, dia buat dulu KMNO4 dalam keadaan base, then dia panaskan. Then, selepas reaction tu, baru dia tambahkan acid dalam you punya solution atau test tube. Okay, kalau macam ni saya terus buat KMNO4 H plus hot makin sekaligus. Dalam bekal yang sama, kita masukkan KMNO4 in acidic condition dan baru saya panaskan. Ha, so that's why saya tak perlu letak 1 dan 2. Tapi dia adalah benda yang samalah lebih kurang. Okay. So settle pada bahagian A.
B, kita nak benzil chloride daripada toluene. Benzil chloride. 8B. 8B. Okay. So, question B, dia nak daripada toluene CH3, kita nak produsekan benzil chloride. Benzil adalah CH2, kat sini Cl. Oh, tenang aja, benzil chloride. Ha. Daripada CH3, sini CH3 nak masukkan Cl. Maksudnya kita nak tukar satu H kepada Cl. Okay, kalau saya expandkan sedikit saya punya structure ni. So, sini saya ada CH2 single bond Cl. Cl pula hydrogen. Yeah, single bond dengan hydrogen. Then saya padamkan semua circle ni untuk elakkan pening. Saya bulatkan kepada saya punya H. Okay. So, saya nak H tu saya tukar dengan Cl. Ha, kita nak buat free radical substitution reaction. So, just guna Cl, gunalah Cl. So, Cl2 in dichloromethane CH2Cl2 mesti under sunlight UV. Baru boleh tukar directly daripada H tukar kepada Cl. Okay, habis question number 8. And then soalan terakhir untuk hari ini adalah question number 9. Okay, alamak. Okay, so for question number 9, draw the structural formula of compound A to F in the following reaction scheme. Okay. So, kita tengok A dulu. A yang ni yang pertama, A kat sini. Ni A. Okay. Dia guna Br2 Fe Br3. So, masukkan Br kepada you punya benzene ring. So, structure dia akan jadi, okay, ini kita punya benzene ring. Benzene ring. Terus masukkan Br. So, ini adalah kita punya A. Kita guna kata lain lah. So, this is our answer for A. Okay, mana B? Tak ada B pun, only have B. Okay, this is, ini kita punya B. B, dia guna sulfuric acid, nitric acid, 50 to 55 degrees Celsius. Jangan buat pilihan macam ni tau, ni exam salah. Kena letak concentrated H2SO4, concentrated nitric acid. So, apa hasil dia? Benzene ring dengan NO2. Okay, so ini answer untuk soalan B. Okay, mana C? Ini kita punya C. C dia guna CH3Cl. AlCl3. So dia masukkan CH3Cl pada kita punya benzene ring. So Cl ni dah terkeluar. So yang tinggal cuma CH3 sahaja. Okay. So structure C saya tulis kat sini. So kita masukkan CH3. Cl dah keluar, terus CH3. So this is our answer for C. Kemudian untuk C, nak pergi ke D, dia guna KMnO4, dia ada panaskan, dia guna asid. Maksudnya CH3 akan tukar jadi COOH. Pergi dekat sini. Sini muat, kat sini lah. Ni D. Okay, benzene ring, that CH3 part, this part, dia akan tukar jadi COOH, carboxylic acid. Okay, ini answer for D. And then untuk E daripada CH3 yang sini, dia guna Cl2UV. So Cl2 ni should be dia kena tulis
Cl2 in CH2 Cl2 organ tu dia full. Klorin tu gas. Kan kita nak masukkan gas ni dalam test tube, dia kena dissolve dalam solution dulu. Okay. So CH2 Cl2. So apa yang berlaku dekat situ adalah kita punya structure E ni. So ini kita punya benzene ring. One of the H in CH3 akan jadi Cl. So CH2 in bond dengan Cl. That is for the answer for E. And last kali kita nak buat F. Benzene ni tukar jadi F. So dia guna masih lagi Cl dengan AlCl3. So we broke off Cl yang tinggal part belakang ni. C-O-CH3. So this part directly bonded to our benzene ring. So this is benzene ring. Okay, terus combine dengan part yang kita putuskan tu. So carbon with C double bond O dulu, baru combine dengan CH3. Okay, so this is the answer for F. Right. So saya tekan sikit. Okay, so inilah jawapan overall lah untuk soalan number 9. Okay, so habis dah kot tutorial benzin. Okay, habis benzin. Alright, so itu sahaja untuk hari ini. Okay, kita akan jumpa lagi pada hari esok, Sabtu. Itu kita buat dekat LH, insyaAllah. Tapi saya akan masuk naming. Naming haloalkane, naming alkohol dengan naming karbonil. So, part yang mudah-mudah saja dulu. Untuk satu jam, kemudian kita akan buat latihan bagi intro alkane, alkene dengan benzene sebelum kita buat kita punya UPS 2. Alright, so itu sahaja. Jumpa pada masa yang akan datang, insyaAllah. Okay, stay safe and Assalamualaikum. Salam sejahtera. Okay, bye.